Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sejak berlakunya dikatakan langkah London yang melibatkan antara pemimpin Perikatan Nasional dan juga pemimpin UMNO yang dikatakan telah bertemu membuat satu gerakan ataupun move berkenaan dengan langkah London yang dikatakan akan menjatuhkan Kerajaan Perpaduan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan semalam Ismail Sabri telah pun membuat posting di dalam Facebook beliau berkenaan dengan bahawa beliau sekini sedang bercuti di Dubai bersama keluarganya dan tidak pula berada di London bagi tuduhan ataupun fitnah yang dilontarkan oleh beberapa pimpinan UMNO berkenaan dengan beliau turut serta dalam langkah London bagi menjatuhkan Kerajaan Perpaduan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Langkah London, saya tak buat keputusan berdasarkan kabar angin. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi enggan mengulas berkaitan spekulasi terdapat percaturan untuk menjatuhkan kerajaan sedia ada pimpinan Anwar Ibrahim. Saya mendengar khabar angin. Saya tidak ingin membuat keputusan berdasarkan khabar angin, katanya, yang juga Presiden UMNO. Digelar sebagai langkah London, tersebar dakwaan di internet bahawa kemungkinan terdapat pertemuan antara pemimpin kanan Perikatan Nasional dan juga dua pemimpin kanan UMNO di London. Pertemuan itu malah didakwa yang kedua selepas pertemuan sama di Jakarta sebelum ini. Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob semalam menafikan dia mempunyai kaitan dengan perkara itu dan menyifatkannya sebagai fitnah yang berniat jahat. Belum pun reda, kabar angin itu disemarakkan lagi dengan kenyataan Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin yang tidak menolak prospek PN kembali berkuasa selepas menjalin pakatan baru, mengutarakan keyakinan untuk menawan Selangor, dia berkata pintu sentiasa terbuka untuk BN. Ditanya pemberita berkaitan kenyataan Hamzah itu, perkara itu juga enggan diulas oleh Zahid. Saya tak mahu campur dalam hal ehwal parti lain, katanya. Saya fikir dalam isu ini sebenarnya sudah tentu ada berlaku ketidakpuasan hati di kalangan pimpinan Perikatan Nasional, terutamanya selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Dan saya fikir dari masa terdekat ini, alangkah eloknya sekiranya kesemua parti politik kurangkan bermain politik, sebaliknya fokus menjaga rakyat di kawasan masing-masing, terutamanya dikatakan dengan varian baru daripada China yang akan melanda seluruh negara. Dan sudah tentu negara kita perlu bersiap sedia menghadapi wabak COVID yang dijangkakan akan menular sekali lagi dengan varian yang baru. Dan bercakap tentang desas-desus langkah London ini, sudah tentu selaku Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi tidak akan berdiam diri, dan sudah tentu beliau akan sebaik-baiknya atau seboleh-bolehnya akan mempertahankan jawatan Presiden beliau. Dan sudah tentu beliau juga mempunyai percaturan politik beliau tersendiri untuk mengekalkan kerajaan ini seboleh-bolehnya sehingga tamat tempoh penggal 5 tahun. Dan apa yang kita harapkan adalah dalam negara kita adalah satu kestabilan politik, dan kita tunggu dan lihat saja perkembangan ataupun dasar yang akan ditonjolkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, terutamanya beliau semasa dalam pentadbiran. Dan sudah hampir sudah sebulan lebih sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim memegang tampuk pemerintahan selaku Perdana Menteri dalam Kerajaan Perpaduan ini, dan hampir setiap minggu sebenarnya boleh katakan ada juga pembaharuan ataupun dasar-dasar yang telah pun dimuktamadkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim berkenaan dengan salah satunya ialah berkenaan isu dasar MA63 membabitkan Sabah dan Sarawak. Dan hari ini beliau telah pun menegaskan beliau akan mengikut segala saranan ataupun suara daripada rakyat Sabah dan Sarawak berkenaan dengan MA63, dan beliau akan cuba menguatkan janji beliau selaku Perdana Menteri. Dan kita akan lihat satu pembaharuan ekonomi dari segi infrastruktur dan sebagainya bagi masyarakat Sabah dan Sarawak. Itu yang kita mahukan sebenarnya. Setakat itu saja pengongsian saya pada kali ini. Semoga video kali ini memberi manfaat. Jangan lupa like, subscribe dan share untuk update seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.